lupakan impian korang nak jadi full time trader sebelum korang tengok video ni sampai habis. Okay, kenapa saya pesan macam ni? Real professional full time trader, diorang trade million dan billion capital dia guys. Dia guna duit hedge fund ataupun bank besar. Bukan macam kita kan, yang saya boleh kata kebanyakannya retail trader ataupun independent. Yang sekadar korang harap $1 nak grow besar-besar. Maaf saya cakap, lupakan daripada awal. Okay, korang tengok macam saya. Saya trade sekadar santai-santai je. Kenapa? Kadang-kadang kata menang weekly contest. Sebab kenapa saya join weekly contest? Kadang-kadang saya buat break even kan. Saya katalah risk 1% dapat 2%, ataupun risk 1% dapat 1% pada minggu tu pun saya dah boleh dapat hadiah. Contoh lah. And then saya pun ada buat affiliate. Kalau korang perasan, memang saya tak sorok pun, saya buat affiliate. And sambil-sambil tu pun jaga business wife. Okay, kebanyakan realitinya dekat luar hype marketing. Korang tahu tak berapa sebenarnya amount yang capital korang perlukan untuk jadi full time trader? Bagi saya RM1 juta ataupun $1 juta USD, bergantung dekat mana korang menetap. Alright? Kebanyakannya hype marketing dekat luar tu kan, cerita full time trader ini, itu ini. Korang tengok, kalau betul-betul lah real full time professional trader, diorang ada trading floor, diorang ada support system, diorang ada coach, and diorang ada capital yang besar-besar. Kan? Kadang-kadang sampai billion. Korang tengok. Tapi kita, bukanlah saya kata korang tak boleh trade, tapi persoalan saya dekat sini, kenapa nak jadikan full time? Boleh je korang trade santai-santai, buat tambah income, betul tak? Yang kerja korang sedia ada ataupun business, maintain je lah. Tapi trade santai-santai, dapatkan duit tambahan, jangan risiko tinggi, kawal emosi, jangan full margin. Alright? Kita guys, kalau nak trading career ni pergi jauh, especially macam saya katalah, kebanyakan kita panggil independent ataupun retail trader, korang boleh lah guna macam saya sekarang tengah buat prop firm challenge untuk dapatkan capital. Tu saya punya jalan lah. Yang live account saya trade weekly contest untuk buatkan lebih pendapatan. Okay, jadi mesej saya kat sini, jaga akaun korang. Okay, sebab korang bayangkan, akaun kita, capital live account ni, tak kisahlah berapa pun. Kalau korang ada kecil ke besar ke, bukan itu point dia. Biar kita punya account tu nice to see, nice to hold. But remember, once broken, habis. Run up lah jiwa kita. Okay, MC, esok dah tak boleh trade. Trade untuk hari esok guys, ingat tu.